Kita ni tak hidup. Dia tak tahu. Biar. Tak apa, saya dengar radio. Bodoh dengar, bodoh lagi. Ya. Satu. Ramai bodoh apa ramai sangat. Kita negosiasi dia pun saya kucing dengan dia cakap. Hello. Oi, kuat wei. Can we negotiate bro? Negotiate please. Hello. I don't have any gun. We surrender please. Listen, I will send one person, okay? Hello. Hey bro, we have girl. You want girl? We can send girl to you. Hey, negotiation. Fuck you. Okay, fuck no. Fuck your ass, okay? 100%. Yang rendah ke kontrak tinggi ke rendah? Aku rendah. Atau Ashraf pun buat render low. Cik, okay, ikut Ashraf ni. Render low eh. Okay. Ashraf tu ni doh Wahabi. Tapi dia main lagi ke PUBG? Entah, tak lama tak main lah. Tak main lah. Tengok dia live. Dia dah buat last streaming nasyid. Tu aku tu. Tolong gue. Nice set. Sempat. Kau cover dulu jap. Dia sakit tu, dia sakit gila. Tapi tak ada tak sakit ingat. UMP je. Oh, rumah kiri. Oh no, dah kat situ. Aku bagi intel. Dia dah masuk rumah, Last. Last kat rumah. Rumah panjang. Ini enemy, belakang rumah, bagi aku pergi enemy. Ah ni dah keluar. Oh baik, siap aku tak bunuh orang, siap bapak siap nampak tu. Tak payah okay weapon aku. Tulis dia api. Masuk tembok selalu lah. Oh, ganu tu. Kenapa dia orang nak tembok umur? Tulis dia api. Ya, demo belakang. Kau nak kira ni. Demo lah ni tak suka mula. Ya. Kocak. Mau makan apa dia buka? Sebab bodoh mu. Bodoh nombor dua tu. No fucking mu. Oh, kenapa stupid lah? Kepek klatan mu. Atau tombok mu lah. Apa yang nak lah, kau gua lah. Kenapa jatuh mu? Jatuh klatan baru mu. Ada okey ke? Ada beliau. Oh, keliau baik aku. Lah kau weh, dapat jual ikan masa. Ikan masa kau lho. Oh, penuh dengan gajah. Cakap tak betul. Aku tak nak support tau. Dia cakap babi kau hina aku. Mau rasa mana mu? Awal. Dah baca. Alah aku baca. Tanok. Lantan. Tak, aku rasa di Kelantan. Iya, Kelantan. Oh. Soal di Kelantan. Malaysia ni. Banyak orang yang PUBG Mobile. Banyak. Mobile tak di like adanya. Easy bo. Boleh menang ni. Bo. Kami buka Kelantan bo. Kami buka Kelantan. Tapi kita boleh menang bo. Kita dua Kelantan ni. Habis tetik uro aku tembak. Mantap lah. Keluar. Oh, ada nak rumah. Tunggu je, tak apa. Baik dia kena keluar, dia kena keluar. Jangan fight dia. Kena keluar. Dia dah. Wow, mantap. Mantap. Go to the house.
They are fighting each other. Go to the fucking house now. Team battle. Yeah. Vietnamese. What in the team battle? Mo ching ching ching, la ching ching ching, palin chao pa. We go lah, kawin. Okay, listen to me. Okay. Why we listen to you, man? I'm 64, man. I'm more than you. No. 46 is more than 64. In the class, is one better than two. Where are you from? Thailand. You like Tom Yum? You like Lady Boy? Where are you from? Hello? Indonesia. Oh. Kok bisa sini kita TPS sih mereka? Yes. Dengan ayo. Sama tempe sudah anget. Tenenenen. Wih, aku beli ada bombing ni. Oh shit. Oh shit, asyik baik. Asyik baik, Tuhan tadi dengan pokok kat situ. Aku pelik tu dah Bung Ming Lee tu tadi. Dia bunuh nama orang tau. Aku tengok dia tadi, list dia. Nama dia je nak bunuh orang. Macam pelik tu dia tu. Mana buat tu? Kenapa eh? Dia bunuh apa orang? Haa tu. Hacker tu. Aduh. Report dah nak babi. Bunuh semua. Daripada tadi aku tengok dia bunuh semua. Tak syok bodoh macam ni. It was at this moment that he knew he fucked up. Dah memilih. Menipu. Tengok dia main. Belum. Oh. Sini report. Kan jalan report bawah tu. Dia tengok dia main, tengok dia main. 5 orang saya tengah watch. Punya bagi babi aku ni. Aku tanda semua. Aku nak tengok. What the fuck? Bodoh. 500 yang belum dia tengok. What? 500. Tembak daun bodoh. Kena sial. Apa kena? Tengok ni. Apa itu orang? Dia main macam tak faham tu. Dia boleh tengok orang tengok dia. Kau tengok, tembak dia jauh macam ni. Tak ada recoil. Gila sial. Tengok orang yang dia bunuh orang. Tembak rumput mati sial. Recoil tak naik. Terus je. Dah ada bunuh orang. KL tu. 9 orang. Ha. Dia keluar. Kena remove. Menang sia kawan ni. Oh my god. Ada seorang lagi. Tangkap dia. Aduh. Reverse, ada John. Kita kenapa? Seorang lagi. Ada tengok ni kak. Allah. Alah. Boleh. Jangan keluar sikil. Wait him to reload, man. Nice, bro. Hahaha.